Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kerajaan telah mengumumkan penawaran kredit sebanyak RM30 kepada rakyat Malaysia. Bermula hari ini, rakyat Malaysia kini boleh menebus kredit berkenaan melalui dompet digital GrabPay, Touch & Go e-wallet dan Boost. Setiap pengguna hanya boleh melakukan tebusan di satu dompet digital sahaja dan kredit yang diterima perlulah digunakan sebelum 14 Mac 2020 kelak. Beralih ke teknologi peranti pula, Realme Malaysia secara rasminya menawarkan telefon pintar terbaru iaitu Realme 5i. Ia dilengkapi skrin 6.5 inci, dijana chip Snapdragon 665, memori 4GB RAM dan storan 64GB. Melengkapkan peranti adalah kamera utama gabungan 12, 2, 2 dan 8 megapiksel dan kamera softfoto 8 megapiksel. Di Malaysia, ia dijual bermula 18 Januari 2020 pada harga RM599. Mengenai Realme lagi, jenama ini menawarkan fon telinga nirwaya yang dinamakan Realme Buds Air. Di Malaysia, ia ditawarkan pada harga RM299. Bagi anda yang berminat, ia turut dijual di Shopee bermula 21 Januari pada harga RM199. Seterusnya, sokongan rasmi untuk Windows 7 telah ditamatkan pada 14 Januari. Dengan ini, pengguna tidak lagi akan menerima bantuan teknikal, kemaskini perisian dan kemaskini sekuriti semasa. Akhir sekali, Instagram sedang menguji sokongan permesejan peribadi di web. Walau bagaimanapun, ciri ini masih di peringkat awal sebelum keputusan diambil sama ada untuk memperluaskannya atau sebaliknya. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amas 24.